Kak, ekor goreng ada lagi tak? Ada. Ada, okey, satu eh. So, benda tu simple je, tapi rasa dia best lah. Memang dia macam comfort food lah, kan? Fast tu kat mana? DJ Fast namanya. Nak kata marah, tak marah, dia macam sengih-sengih, macam dia macam... Don't worry lah, I cut my work now. Kena senang nak buat, dia rasa dia macam sedap lah, dia decent lah, dia melayan lah, dia tak terlalu kompleks sangat. Jangan lupa saksikan saya, Fast Food, pada pukul 11 malam, hanya di TV 9.